Terima kasih Tuan Moderator. Salam sejahtera saya ucapkan kepada semua Div Kehormat dan juga para hadirin sekalian. Saya Cikgu Lee Sok Im dari SMK Seri Bintang Utara. Terlebih dahulu, saya ingin mengambil kesempatan untuk mengucapkan ribuan terima kasih kepada bahagian pengurusan sekolah harian Kementerian Pendidikan Malaysia kerana sudi menjemput saya untuk memberi perkongsian dalam kolokium pendidikan tingkatan 6 peringkat kebangsaan kali kelima. Baiklah, okay, tajuk ya perkongsian saya hari ini adalah kompetensi digital guru membawa kemenjadian murid. Ya, jadi sebelum saya teruskan di sini ingin saya memberi sedikitlah ya perkongsian berkenaan dengan latar belakang dan juga penglibatan serta beberapa anugerah yang pernah saya terima ya. Semoga ini dapat memberi inspirasi kepada semua peserta. Okey. Okay, untuk permulaan ya perkongsian saya di sini marilah kita sama-sama renung balik ya, iaitu tentang Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia 2013-2025. Dalam sini ada sebenarnya ada 11 anjakan ya. Jadi saya ingin menarik perhatian tuan-tuan dan puan-puan iaitu pada anjakan yang ketujuh ya. Jadi anjakan ketujuh ini adalah inisiatif untuk memanfaatkan ICT bagi meningkatkan kualiti pembelajaran di Malaysia. Ya, jadi dalam anjakan tujuh ini ada beberapa inisiatif ataupun usaha yang telah dilaksanakan, iaitu yang pertama iaitu untuk menyediakan akses internet ya, yang lebih meluas, iaitu lebih kurang kepada 10,000 sekolah ya, 10,000 sekolah, dan sekarang saya rasa pada masa sekarang saya rasa semua sekolah sudah ada akses internet lah ya. Okey, selain daripada itu ada juga inisiatif untuk menambah kandungan dalam talian ya, seperti sekarang ini kita ada pelantar D5 ya, kita ada pelantar D5. Okey, lagi satu inisiatif dalam anjakan tujuh ini adalah untuk memaksimumkan penggunaan ICT ya. Tujuannya untuk mengurangkanlah jurang perbezaan ya, penggunaan ICT di semua lokasi. Okey. So inilah berkenaan dengan anjakan tujuh. Jadi ini bermaksud di sini KPM telah meletakkan ya, ICT itu adalah satu platform lah yang agak sangat penting bagi meningkatkan kualiti pembelajaran di Malaysia. Ya. Sama ada semasa PKP ataupun sebelum PKP ya. Okey, seterusnya kita lihat tujuan anjakan tujuh ini supaya dapat ya membuat persediaan ke arah kemenjadian generasi era digital. Okey. Jadi bagi generasi ataupun anak-anak murid kita sekarang ini adalah dalam era digital. Jadi saya rasa semua orang bersetujulah dengan apa yang tertera di sini, iaitu kita nak supaya semua anak didik murid kita boleh mencapai kemahiran-kemahiran seperti berikut, iaitu ada pengetahuan, mereka berpengetahuan, lepas tu boleh memikir secara kritis dan ada kemahiran untuk berkomunikasi ya. Komunikasi itu boleh bercakap dengan sesiapa, dengan kata-kata ataupun dengan knowledge yang mereka ada itu ya. Selain daripada itu, kita nak jugalah mereka secara kreatif lah, mesti ada kreatif, boleh menghasilkan inovasi sama ada menggunakan digital ataupun dengan bantuan digital untuk menghasilkan inovasi. Dan kita nak juga ya anak didik kita supaya mereka boleh ada kepimpinan, daya kepimpinan yang tinggi ya. Dan di samping itu kita tak lupa jugalah ya, kita akan menghasilkan ataupun melahirkan model insan yang ada kemahiran insannya dan juga tinggi dari segi nilainya ya. Okey, dengan adanya semua kelengkapan ini ya, sudah tentu kita dapat ya, ataupun masyarakat kita akan berilmu ya, berilmu berlandaskan nilai-nilai murni selaraslah dengan falsafah pendidikan kebangsaan. Okey, jadi di sini saya juga ingin menarik perhatian tuan-tuan dan puan-puan, iaitu
kata-kata ya perutusan mantan wat yang amat berhormat Perdana Menteri kita iaitu Tan Sri Muhyiddin Yassin pada perutusan ya Hari Guru tahun 2020 ya. Semasa perutusan tersebut, beliau telah menyatakan bahawa proses perdigitalan dengan menggunakan platform ya dalam talian ataupun pembelajaran secara maya akan diteruskan ya, akan terus diteruskan dan juga diperkasakan ya. Dan beliau juga menyatakan bahawa ya, pembelajaran maya ini adalah masa depan ya dalam pendidikan. Jadi beliau menyuruhlah kepada semua guru ataupun semua warga pendidik supaya mendalami kemahiran pengajaran ya, secara atas talian dan juga home-based learning yang merupakan kebiasaan baharu dalam bidang perguruan ya. Jadi ini adalah rasionalnya lah saya memilih tajuk pada kali ini. Okey, seterusnya sebelum itu kita lihat juga ya, iaitu dasar ICT dalam pendidikan yang telah dilancarkan oleh TPM kita pada tahun 2010 ya. Dan dasar-dasar yang dinyatakan dalam ICT dalam pendidikan adalah seperti inilah, iaitu kita nak supaya, bukan kita lah ya, negara kita, KPM kita nak supaya ICT ini bukan untuk golongan-golongan tertentu, bukan untuk sekolah tertentu ataupun bukan untuk hanya warga bandar sahaja ya, tapi kita nak supaya ICT ini untuk semua murid, tak kira dia di mana ya, di kampung ke, di bandar ke, luar bandar ke, semuanya boleh mencapai menggunakan ataupun menikmati kemahiran dan kebaikan ICT ini dalam pendidikan ya. Okey, selain daripada itu, ICT dalam pendidikan juga menjadi tanggungjawablah untuk semua sektor awam, swasta dan juga komuniti. Dan ICT juga merupakan satu upaya ya, yang boleh membawa pendidikan kita supaya membangunkan modal insan yang berteraskan kemahiran abad ke-21 ya. Dan akhir sekali, ICT juga boleh ya meningkatkan produktiviti, kecekapan dan juga kebukasanan sistem pengurusan dan juga pentadbiran pendidikan ya. Okey, seterusnya, satu lagi elemen yang sangat penting iaitu kita memang tidak boleh lari daripada standard 5 ya, iaitu kemenjadian murid yang ada dalam SKPGM2 ya, statement kelima, iaitu dengan menyatakan bahawa murid yang dididik itu secara holistiklah dalam pengurusan sekolah yang cekap ya, berupaya mencapai potensi diri dan sepenuhnya dalam penguasaan pengetahuan, kemahiran, ada keterampilan, ada akhlak yang mulia, boleh bertanggungjawab dan berupaya mencapai kesejahteraan diri. Jadi untuk ya mencapai standard ini, dia ada lagi kita sebagai warga guru, kita perlu jagalah ada tiga aspek ya, iaitu kemenjayaan murid dalam aspek akademik, co-curriculum dan juga sasiah murid ya. Jadi di sini sudi saya ingin peringatkan lagi lah cikgu-cikgu ya, tak kira dia sekolah tingkatan 6 ataupun yang bukan tingkat 6, kita semua patut jaga ya kemenjadian murid kita dalam ketiga-tiga aspek ini ya. Ramai mungkin ketinggalan dalam bidang ataupun dalam aspek co-curriculum. Okey, sebenarnya bagi saya bidang co-curriculum itu sama pentingkan juga dengan akademik ya. Di dalam co-curriculum lah kita boleh menonjolkan okey ataupun memberi peluang kepada anak murid kita supaya mereka boleh mencapai kemahiran ataupun standard ya sebagai insan, sebagai murid abad 21 tu dengan lebih meluas lagi ya. Okey. Jadi selain daripada itu, saya juga ingin menarik perhatian tuan-tuan dan puan-puan, iaitu fokus ya, fokus dan gerak kerja bersama-sama melangkah lebih jauh pada tahun 2010. Iaitu memberi sasaran kepada salah satunya murid, yang kedua itu bidang tumpuannya ialah sangat jelas dia nak penyataan murid. Penyataan murid itu dari segi apa? Dari segi pengetahuan dia, dari segi TVET, dari segi STEM dan juga tak lupa kepada kumpulan MBK dan juga kumpulan OA ya. Okey, selain daripada itu, pembelajaran murid secara digital ya, sangat jelas di situ pendidikan pendigitalan ya, dan tak lupa jugalah dari segi pentaksiran. So ini adalah fokus gerak kerja
yang ada pada 2010 lagi ya, memang dah disebutlah KPM memang dah fokuslah tentang pendigitalan ya. Okey, seterusnya saya ingin kongsikan juga tentang pelajar bab 21 yang dinyatakan oleh Sally Brown pada tahun 2004 lagi ya, 2004 lagi, iaitu today's digital kids think of information and communication technology, iaitu ICT, as something a kind to oxygen. They expect it. It's what they breathe and it's how they live. They use ICT to meet, play, date and learn. It's an integral part of their social life. It's how they acknowledge each other and form their personal identities. Jadi disebabkan oleh anak murid kita, core business kita ini, kumpulan core business kita ini adalah kumpulan yang memang lahir dalam zaman yang dah ICT itu menjadi satu benda yang penting supaya kita boleh menyampaikan ataupun sejajar dengan kemahiran yang diperlukan untuk anak murid abad ke-21 ini ya. Okey, seterusnya ini saya ingin berkongsilah dengan tuan-tuan dan puan satu model pembelajaran yang saya bangunkan ya semasa PKP ini ya, iaitu saya gunakan, saya punya konsep ialah saya memberi ownership kepada anak murid saya untuk memilih ya cara-cara pembelajaran mereka. Dan yang kedua adalah, okey, yang kedua itu kenapa saya nak beri ownership? Tujuannya saya nak menghasilkan fun learning. Jadi bukan saja ownership, lagi satu elemen yang sangat penting iaitu dengan bantuan digital. So adanya pembelajaran secara digital lah. Jadi saya cikgu kimia kan, jadi saya pun keluarkanlah satu model yang macam menghasilkan persamaan kimia ya, persamaan tindak balas. Jadi bagi saya ada dua elemen ini, iaitu ownership ya, pembelajaran secara digital sudah pasti ya, guarantee boleh menghasilkan fun learning ya. Saya ada buktinya. So inilah data yang saya dapatlah apabila saya menjalankan kajian ya, dengan menggunakan model yang saya namakan ini Ondik Fun ini. Okey, ownership digital dan fun learning. So jadi Ondik Fun lah. Jadi di sini dan tuan-tuan dan puan-puan lihat ya, peratus kehadiran itu meningkat selepas menggunakan model Ondik Fun ini ya. Tapi mungkin tuan-tuan dan puan-puan kata masih tak capai 100% ya. Okey, saya faham di situ. Sebab masa PKP mungkin ada segelintir pelajar yang ada masalah ya, tapi bagi golongan yang 5.63% ini saya ada plan ataupun intervensi yang lainlah ya. Okey. Jadi seterusnya di sini saya ingin kongsikanlah pelaksanaan saya ya untuk memperkasakan digital ya. Okey, saya ada beberapa aktiviti saya lah. Jadi saya gunakan interactive tools, saya menjalankan problem based learning, project based learning dan juga home based learning ini. Semua ini tak lain tak bukan, saya tak boleh lari daripada menggunakan digital ataupun ICT ataupun teknologi ya. Jadi tetapi di sini saya ingin menengaskanlah, bukanlah 100% semua aktiviti yang saya jalankan itu saya menggunakan 100% ICT, 100% digital. Tetapi di sini ICT dan digital itu adalah sebagai satu tools, sebagai satu platform untuk saya boleh berinteraksi ataupun supaya anak murid saya boleh menghasilkan produk-produk mereka ya, dan di samping itu melatih ataupun memberi peluang dan ruang kepada anak murid saya supaya mencapai kemahiran sebagai seorang pelajar abad ke-21. Merupakan tools-tools ya, digitals yang saya gunakanlah sebahagian, ada lagi banyak yang saya tak tunjukkan di sini. Jadi saya ingin bertanya satu soalanlah kepada para hadirin sekalian. Jadi tuan-tuan dan puan-puan boleh lihat di sini saya letak level 10. Jadi tuan-tuan dan puan-puan boleh lihatnya berapakah digital tools yang saya senaraikan di sini ada digunakan oleh tuan-tuan dan puan-puan ya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan boleh tulis dalam chat box ya. Tulis berapa bilangan? 5 ke 10 ke ataupun semua ataupun ada lagi tambahan. Okey, sila tulis dalam chat box ya. Okey, sekian, terima kasih. Okey, jadi di sini
Kita lihatlah kalau kita nak adakan kelas, contohnya kita nak adakan PTPR, tak lain tak bukan kita akan guna Zoom, kita guna Google Meet, ya, dan kita boleh guna Teams, ya. Bagi saya, saya guna Teams lah. Okey, dan sebelah itu untuk semasa kita jalankan kelas, kita boleh gunakan PowerPoint, kita boleh gunakan Google Slide, dan untuk mendapat feedback, pelbagai tools, pelbagai apps yang kita boleh gunakan. Salah satu yang saya rasa bagus yang boleh digunakan, yang kita pelajar tak perlu install, iaitu ClassPoint. Ya? Jadi untuk pengetahuan, tuan-tuan dan puan-puan, ClassPoint ini boleh digunakan bersama-sama dengan PowerPoint. Di situ kita boleh tanya soalan quiz, kita boleh tanya, kita boleh bagi soalan untuk pelajar jawab, menulis, dia boleh melukis. Dan kita boleh buat ad hoc juga, boleh buat Q&A, ya, kita boleh buat ujian ataupun kita boleh buat live box untuk mencari Johan dan siapalah yang paling dapat makan paling tinggi. Dan pada masa yang sama kita boleh juga menggunakan ClassPoint ini untuk membuat PBD semasa kita punya PTP ataupun PTPR, ya. Okey, ada lagi yang lain-lain, contohnya Google Form. Ya, kita boleh guna Flipgrid, kita boleh guna Wakelet, kita boleh guna Kahoot, Quizy. Okey, dan mungkin ada di ramai kalangan guru yang juga pandai menggunakan YouTube, pandai menggunakan TikTok. Ya, murid-murid kita juga ada yang saya tengok, ya, ramai yang pandai menggunakan TikTok, dia rakam video dia, ya. Tapi kita sepatutnya kita memberitahu anak murid kita bahawa memang digital ni penting, tetapi gunakanlah, manfaatkan dia lah dengan sebaik-baiknya. Jangan kita salah gunakannya, ya. Okey. So ini adalah berkenaan dengan digital tools yang boleh digunakan sama ada dalam PDP ataupun untuk melaksanakan tugas hakiki kita, ya. Okey. Seterusnya di sini saya kongsikan sedikit fungsi digital dalam pendidikan lah. Contohnya kita boleh gunakan digital itu dalam PDP kita, kita boleh gunakan untuk menjalankan aktiviti co-academic ataupun co-curriculum, ya. Kita boleh menggunakan untuk pengurusan kelas. Contohnya bila saya nak semak kehadiran, saya nak dapatkan feedback, saya boleh gunakan, saya boleh sediakan Google Form. Okey, Google Form, dan kita cuma hantar link kepada anak murid kita. Mereka jawab dan kita boleh dapat feedback dan juga statistiknya, ya. Dan kita boleh gunakan digital untuk pentaksiran, penilaian, untuk memperkasakan kemahiran 4C, iaitu yang boleh berkomunikasi, kolaboratif, ya, kreatif dan inovatif di kalangan murid. Dan kita juga boleh buat pentadbiran lah, iaitu macam mana kita nak uruskan ujian-ujian dan sebagainya. Dan satu lagi yang bagusnya ialah penggunaan digital dalam pendidikan ini boleh mengurangkan perbezaan ilmu, ya, antara murid. Contohnya lah, kalau katakan cikgu semasa menjalankan kelas sama ada secara online ataupun secara fizikal, kalau cikgu rakamkan PDP cikgu itu, jadi pelajar yang tidak hadir ke sekolah, dia masih boleh melihat semula rakaman video itu. Jadi maksudnya kalau dia tak datang sekolah, dia masih boleh mengikuti PDP yang telah berjalan itu. Jadi dengan cara ini, kita boleh mengurangkan jurang perbezaan ilmu. Okey, ya. Jadi kelebihan, ini nak jual ubat deh, kelebihan digital. So bagi saya lah, kalau tuan-tuan dan puan-puan mungkin tak setuju ataupun mungkin ada lagi yang saya tak nampak di sini, boleh tulis di chat box, ya. Okey, kelebihan digital. Bagi saya, digital ini memanglah boleh meningkatkan minat dan juga motivasi murid, ya, sebab apabila cikgu buat aktiviti yang wow menggunakan menggunakan digital. Contohnya lah, kalau katakan kita nak tunjuk, kalau saya cikgu kimia, saya nak tunjukkan eksperimen yang memang saya tak boleh buat di dalam makmal, tapi saya boleh gunakan video-video dalam YouTube. Jadi apabila pelajar dia tengok video itu, lepas tu cikgu sambunglah dengan penerangan konsep dia, kejadiannya. Jadi pelajar sangat jelaslah tentang kejadian-kejadian ataupun tindak balas yang telah berlaku tadi. Jadi sudah pasti ini boleh meningkatkan minat dan juga motivasi murid-murid untuk mengikuti kelas-kelas kita, ya. Selain daripada itu, digital juga boleh membolehkan pelajar belajar berdasarkan kemampuan mereka secara sendirilah. Kalau cikgu menyediakan modul-modul, jadi pelajar boleh buatlah modul-modul tersebut, ya, dengan mengikut aras masing-masing. Okey.
Dan ini tak lain tak bukan akan menghasilkan pengindividuan ataupun mengindividukan pembelajaran. Ya. Dan di sini boleh memberi peluang pembelajaran sama kepada semua muridlah yang pelbagai keupayaan. Okey. Jadi dan satu lagi kelebihannya ialah kalau kita guna digital, kita boleh kumpulkan semua bahan itu di setempat. Contohnya kita boleh gunakan Padlet, kita boleh gunakan Wacklet dan apps-apps yang lainlah untuk menyimpan. Contohnya nota, lepas tu kita ada video, lepas tu kita ada ujian. Jadi semua itu ya ataupun dengan book kereta ya, kita boleh simpankan semua bahan itu dalam satu tempat dan boleh guna semula. Ya, mungkin tahun 2021 cikgu buat, first time buat. Lepas tu tahun 2022 cikgu masih boleh guna ataupun cikgu cuma updatekan bahan-bahan tersebut sahaja. Dan ini boleh digunakan bila-bila masa ataupun di mana-mana sahaja. Ya. Jadi ini sudah menjadi satu norma barulah. Ya. Jadi saya sarankanlah semua cikgu, tak kira cikgu muda ataupun cikgu veteran, kita patutlah ya kompetenkan digital ya. Kita upgradekan kemahiran digital kita. Jadi di sini saya ingin memberi cabaran ataupun mencabarlah kepada guru-guru muda dan juga guru-guru veteran. Jadi saya ya saya adalah guru yang telah 5 siri dan saya masih ya tidak berhentilah membelajar apa-apa saja digital ataupun apps-apps yang terbaru terkini ya supaya saya boleh gunakan dalam PDP saya. Jadi cikgu muda lagilah boleh guna, cikgu veteran jangan takut tentang digital. Gunakan saja. Ya, guna saja. Saya percaya tak rugi cikgu belajar ataupun cikgu gunakan digital itu dalam PDP cikgu ataupun menjalankan tugas hakiki cikgu. Kalau rugi, kalau cikgu tak guna memang rugi. Ya, itu pesanan saya. Okey, seterusnya di sini saya ingin kongsikanlah saya punya success story ya. Dengan menggunakan digital, saya mampu membawa kemenjadian murid saya sehinggalah ke peringkat antarabangsa. Okey, jadi seperti yang tuan-tuan dan puan-puan lihat di sini, ini adalah apa tu yang dikeluarkan, yang diterbitkan oleh PADU, iaitu berkenaan dengan The Journey PPPM tadi ya, yang saya tunjukkan tadi. So mereka dah keluarkan tahun 2021, telah keluarkan satu penulisannya tentang The Journey of PPPM itu. Jadi saya merupakan salah seorang panel lah menulis satu artikel yang bertajuk Embracing ICT Transformation, Do More, Be More. Ya, kalau tuan-puan dapat link boleh bacalah tulisan saya ataupun artikel saya pada muka surat 144 ya. Okey. So ini tentang penulisan saya. Seterusnya saya nak kongsi dengan tuan-tuan puan-puan lah. Ini adalah fun learning dengan menggunakan class point dalam PowerPoint ya. Jadi kita lihat di sini kita boleh mengumpulkan feedback daripada pelajar ya. Mereka boleh tulis, katakan kita nak mereka tulis satu perkataan ataupun tiga perkataan tentang apa yang mereka belajar. Ya. Jadi dengan cepat kita boleh dapat feedback. Ya. Okey, dan kita boleh simpan, boleh savekan feedback daripada pelajar-pelajar. Ya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan lihat di situ, saya letak beberapa contoh lah, iaitu leaderboard result, ya, kita boleh simpan. Lepas tu kita boleh tanya soalan objektif, multiple choice. Ya, sama ada kita nak bagi tiga pilihan ataupun empat pilihan. Di situ kita boleh nampak berapa orang yang jawab betul dan berapa orang yang jawab salah. Ya, peratus dan juga nama pun kita boleh dapat tahu. Ya. Okey, itu adalah kebaikan dengan menggunakan digital lah. Kalau kita tak guna digital, kita tanya selepas kelas habis, tak ada data. Cikgu kena buat data, kena kira sendiri. Kalau guna digital, kita tak perlu kira. Automatik dia akan ada ya setelah pelajar memberi feedback lah, maklum balas. Okey, seterusnya ini kalau tuan-tuan dan puan-puan lihat gambar ini ya. Okey, kalau saya nak tanya satu soalan lah kepada para hadirin sekalian. Okey, minta bekerjasama dengan saya. Jadi ini adalah gambar semasa pelajar saya membuat pembentangan tentang project based learning mereka. Jadi katakanlah tuan-tuan dan puan-puan adalah salah seorang anak murid saya. Okey, dalam kelas saya ini. Okey, apa perasaan anda? Okey, boleh tulis dalam chat box. Okey, gembira. Cikgu tulislah gembira ataupun tidak gembira. Ataupun cikgu setuju kalau saya kata semua pelajar ni ada fun learning. Okey, cikgu tolong ya tulis dalam chat box tentang feedback kalau anda adalah seorang murid dalam kelas
Cikgu Lee Soim ini. Yeah? Okey, terima kasih. Okey, jadi bagi saya ya, dengan menggunakan digital, kita boleh mencungkil kreativiti murid. Contohnya, ini adalah projek-projek yang walaupun saya cikgu kimia, saya boleh buat pelbagai projek. Ya? Sama ada project-based learning ataupun problem-based learning ataupun home-based learning. Contohnya, saya boleh minta pelajar untuk menghasilkan jadual berkala dengan menggunakan Minecraft. Mereka bekerjasama. Jadi di sini kita masukkanlah unsur-unsur 4C, berkomunikasi, boleh berkolaboratif, kreativiti dan sebagainya. Jadi kalau yang ini adalah Minecraft, ya, bina jadual berkala. Yang ini gunakan Minecraft juga dengan membina bangunan hijau. Cantik bangunan hijau yang dibina oleh anak murid. Tak perlu guna satu sen pun untuk membeli bahan-bahan untuk buat bangunan hijau itu, ya. Dan di sini mereka boleh cipta, ya, bahan komposit. Mereka boleh cipta menggunakan Tinkercad. Mereka buat dia punya model itu, ya. Dan di bawah ini adalah mereka menghasilkan face mask. Jadi walaupun face mask itu tidak menggunakan digital, tapi selepas mereka menghasilkan face mask itu, macam mana mereka nak memasarkan dia punya produk? Itu mereka perlu menggunakan digital lah. Mereka akan buat dia punya gambar, mereka akan buat poster, buat costing, mengira cost. Lepas tu buat pembentangan, itu perlu menggunakan digital, right? Lepas tu mereka kongsikan dengan rakan-rakan, lepas tu rakan-rakan memberi feedback. So macam customer memberi maklum balas kepada produk-produk yang diceritakan itu, ya. Yeah? Okey, seterusnya saya buat aktiviti iaitu menggunakan digital, ya, yeah, menghasilkan kad yang raya Aidilfitri. Tetapi dalam tu menggunakan unsur-unsur kimia, unsur-unsur elemen, ya, simbol unsur-unsur itu. Contohnya hidrogen H, ya, dalam kad-kad ini. Okey, tapi untuk 2021 saya buat secara besar-besaran. Jadi banyak kad digital yang telah dihasilkan oleh anak murid saya dan ada sekumpulan pelajar pula saya tugaskan mereka untuk kumpulkan kad ini dan menjadikan dia satu video. Jadi video itu dimasukkan. Kami upload dalam YouTube dan kita sebar luar kepada seluruh rakyat Malaysia. Sebab pada tahun 2021, masa hari raya itu semua tak dapat balik kampung. Jadi inilah satu caranya kita nak mendidik anak murid kita supaya ada nilai, ya, dan kita ada sayang, menyayangi ataupun menghormati agama yang lain, ya. Dan usaha ini telah mendapat perhatian dan juga mendapat penghargaan daripada Yang Amat Berhormat Menteri Pendidikan Kanan kita, iaitu Datuk Dr. Razi kita. Dan saya sempatlah memberi hadiah kepada beliau semasa berjumpa beliau di NTV7, ya, sempena Hari Guru pada tahun 2021. Okey, selain daripada itu, digital juga boleh saya juga menggunakan digital di kalangan murid saya untuk membuat perkongsian ilmu, ya. Contohnya, anak murid saya membuat, dia ada kumpulannya buat menggunakan sama ada PowerPoint ataupun Google Slide, okey, mengumpulkan maklumat tentang sub-sub topik itu. Ada link, hyperlink, ya. Jadi, ini saya balur kepada semua rakan-rakan mereka. Okey, dan juga kita boleh menggunakan digital untuk membawa aktiviti sebenar ke dalam bilik darjah. Contohnya apabila mereka belajar tentang kadar tindak balas. Jadi saya tanyalah mereka, apakah kegunaan kadar tindak balas dalam aktiviti harian? So mereka pergi cari dan saya minta mereka kumpulkan semua dapatan dan juga hasil-hasil itu dalam satu tempat. Itulah kebaikan digital, iaitu saya gunakan aplikasi Padlet lah. Jadi di sini nampak ada anak murid saya sehingga pergi masak, ya. Masak dia ayam itu dia potong, ada yang besar, ada yang kecil. Jadi di situ dia boleh lihat kalau potong kecil, masak dengan lebih cepat. Okey. Seterusnya, ini adalah project-based learning. Okey, project-based learning iaitu mereka menghasilkan pasu lah, mereka menghasilkan pasu dengan menggunakan tuala buruk ataupun tuala yang telah digunakan. Jadi memang di situ kita boleh menghasilkan pengusaha muda di kalangan anak murid kita, ya, nampak ini. Dan kita masukkan unsur-unsur seni, jadi ini sudah merentas kurikulum, right?
ini adalah gambar ya, gambar yang ini gambar hasil anak murid saya lah ya, tentang problem based learning. Ada yang buat pasu, ada yang buat pasu yang macam ini ya. Okey. So seterusnya saya kumpulkan ya, semua bahan-bahan yang mereka buat tu saya kumpulkan dan masukkan dalam Padlet. Jadi semua boleh dapat melihat. So di sini walaupun kita secara maya kita dah boleh mengadakan gallery walk. Okey, gallery walk ya. Okey, seterusnya kita juga boleh menggunakan digital ya, ataupun ICT ataupun teknologi untuk melatih daya kepimpinan ya, di kalangan anak murid. Contohnya memberi peluang kepada anak murid untuk mengenalikan majlis sekolah. Contohnya lah, ini salah satu majlis ya, perasmian Minggu STEM. Jadi kita bagi anak murid kita jadi moderator. Merekalah yang menciptakan poster ini, merekalah yang menjadi moderator ya. Dan di belakang takbir kita perlulah memberi latihan. Jadi jadi sebelum kita boleh berserahkan tugas ni kepada anak murid, cikgu perlulah tahu sebar sedikit. Ya, contohnya saya pergi belajar macam mana nak gunakan StreamYard. Jadi saya buat latihan kepada anak murid saya. Jadi selepas mereka diberi latihan, mereka dah pandai, mereka boleh dan yakin melaksanakan ataupun mengenalikan majlis tersebut dengan jayanya. Okey, seterusnya saya akan kongsikan tentang aktiviti co-academic dan juga aktiviti co-curriculum lah yang boleh membawa kemenjadian murid ya saya ke peringkat negeri, peringkat kebangsaan dan juga peringkat antarabangsa. Ya, contohnya ini adalah pencapaian yang baguslah daripada kalangan anak murid saya tentang quiz STEM ya yang dianjurkan oleh Universiti Melayu. Okey, berikut ini adalah from zero to hero. Pelajar ini, Alif ini memang tidak tahu menggunakan microbit. Tetapi apabila ya saya memberi penerangan dan membawa anak murid saya ini menyertai projek ini, jadi beliau dapat ya, walaupun tak Johan tetapi mendapat tempat ketujuh peringkat kebangsaan. So ini menunjukkan kita sudah, saya telah membawa kemenjadian anak murid ke peringkat kebangsaan ya. Okey, jadi bukan dia sahaja, ada lagi rakan-rakan yang lain, nanti saya tunjukkan ya. Okey, selepas itu Minecraft. Setelah saya gunakan Minecraft dalam kelas saya, anak murid saya ada segelintir mereka telah jatuh minat tentang Minecraft. Jadi mereka teruskan lagi untuk menyertai pertandingan peringkat antarabangsa ya. Jadi mereka juga dapat hadiah, iaitu dalam apa, pertandingan heritage itu. Okey, mereka ini adalah model yang mereka binakan itu ya. Okey. Seterusnya yang ini adalah tentang problem based ya, iaitu masalah pembuangan sisa plastik. Jadi saya bagi tajuk ini kepada anak murid saya. Jadi mereka buatlah dia punya idea ataupun prototype. Jadi ada tiga kumpulan ya, tiga kumpulan berjaya mendapat anugerah peringkat antarabangsa yang dianjurkan oleh BIEA London. Okey, mereka dapat tiga hadiah, iaitu tiga awards lah, iaitu best report, best video dan juga Racing Star Award. Racing Star ini maksudnya dia hampir-hampir top 3. Sikit lagi top 3. Okey. Tapi ini sudah, ini maksudnya sudah buktilah dengan menggunakan digital ini kita mampu membawa kemenjadian murid ini sampai ke peringkat antarabangsa, ya. Yeah. Okey, seterusnya ini adalah antarabangsa juga, iaitu inovasi ya, inovasi. Ada separuh, ada segelintir daripada inovasi yang dihasilkan oleh anak murid ini adalah hasil daripada project based learning ya, dalam kelas saya. Okey, ini pula satu kumpulan junior, iaitu mengambil bahagian pertandingan inovasi STEM peringkat negeri. Ini juga mendapat hadiah ya. Okey. So ini lagi kemenjadian. Ini yang saya katakan hero to zero itu. Ini adalah pelajar-pelajar yang memang tidak tahu langsung menggunakan microbit, tetapi mereka boleh dapat sampai nombor 7, gold medal, silver medal dan bronze dan sebagainya ya. Jadi dengan usaha, dengan implementasi ataupun kemahiran digital guru, kita mampu membawa kemenjadian murid kita ya. Okey, so yang ini adalah berkenaan dengan SDG Go lah. Jadi anak murid saya beranikan diri untuk memberi pembentangan di peringkat antarabangsa ya. Okey, jadi di sini saya ulangkan lagi sekali lah ya, dengan menggunakan digital
Dalam PDP, dalam pendidikan, kita boleh membuat persediaan untuk membawa anak murid kita untuk menghasilkan kemenjadian generasi yang era digital. Jadi, sama-samalah kita berusaha untuk membawa masyarakat kita supaya lebih berilmu dan berlandaskan nilai-nilai murni yang selaras dengan falsafah pendidikan kebangsaan. Kita tidak mahu melahirkan pelajar cemerlang 10A+, 11A+ yang hanya kompeten dari segi akademik. Tetapi bila ditanya soalan-soalan luar daripada akademik ataupun tentang leadership, tentang kolaborasi, tentang komunikasi, mereka tidak boleh menunjukkan prestasi yang baik. Jadi kita tak mau lihat itu. Kita nak pelajar kita baik dari segi akademik dan juga dari segi non-akademik. Dari segi leadership dia, komunikasi, boleh berkolaborasi dengan orang, berani ya, mencuba, berani memberikan idea ya, berani mengelolakan satu-satu majlis ya. Okey. Jadi sekali lagi, apa-apa kita buat pun mestilah berlandaskan kepada standard 5 ya, kemenjadian murid, dan ada 3 aspek ini, dari segi akademik, co-curriculum dan juga dari segi sasia murid. Okey, jadi sebelum saya akhir ini, saya ingin kongsikan satu statement ya, yang dikeluarkan oleh Mr. Clay, iaitu Presiden Kaiser Aerospace ini. Saya sangat setuju dan sangat minat dengan statement yang beliau menyatakan itu, iaitu you can teach a student a lesson for a day, but if you teach him to learn by creating curiosity, he will continue the learning process as long as he lives. Saya sangat setuju. Kalau kita sediakan ruang peluang untuk mereka nak tanya soalan supaya mereka curiosity, saya percaya mereka akan mereka lebih lanjut, lebih mendalam lagi. Ya, okay. Seterusnya, ini adalah statement yang dikeluarkan oleh Josh Corus, iaitu technology will never replace great teachers, but technology in the hands of great teachers is transformational. Jadi maksudnya kita teknologi tak boleh menggantikan guru. Ya, kita masih boleh menjalankan tugas kita dengan baik dengan pertolongan digital ataupun teknologi. So, itu saja daripada saya. Sekian, terima kasih. Semoga perkongsian saya boleh memberi sedikit inspirasi dan membantu cikgu-cikgu dalam meneruskan ataupun meningkatkan kemenjadian anak murid, sama ada di kelas cikgu ataupun keseluruhan Malaysia. Okay, sekian, terima kasih.